Hai, hari ni kita main game Person Box. So, ya eh. Okay, hari ni kita main game Person Box. Offline, local wifi. Okay, kita main level pertama. Okay. So, basically game ni kita kena daki setinggi yang boleh. Tapi game ni lah, dia tak ada tu. Tu benda tak ada. Dia tak ada checkpoint. Sekejap. Sekejap naik. Naik. Naik bro. Lah, asal benda kat sini? Sekejap. Haa, bagus. Naik. Weh. Weh, macam mana ni? Okay. Wesh. Hup. Oh, wah. Dari sini dah, sini dah. Oh. Sini dah, sini dah. Aku buat apa? Sabarlah, ni alam. Eh, jangan pergi belakang. Aku nak lompat je. Ah, bagus, ada, bagus. Aku main kat laptop main kali. Macam mana ni? Ya, aku sini kacau lah. Okay. Yes! Kita... Eish. Kita berjaya. Ha. Okay. Ya, sini. Ya. Ha. Kita berjaya. Aku dah agak dah. Aduh. Ui. Oh, mah. Ha. Ha. Ah, cantik. Ha. Cantik. Ha. Ha. Pergi sana. Cik sana. Ya, di sini lah. Ha. Ah. Serius ke? Serius ke? Kita di kawah sekali? Bapak. Bapak susah. Okay. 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 Cek sana. Bro, cek sana bro. Apa benda ni? Eh, tertolak pun. Oh. Dah. Bapak susah dah. 3 minit kat sini je. Eish. Saya sampai gila. Okay, cangkut lagi. Woo! Titik. Patut titik aku lah. Titik pun bagi bayang. Hop! Terbayar. The hell aku buat kat sini. Oh, cangkuk. Memang. Sekejap. Nak balik. Eh. Koyak kan game ni. Okay. Aku buat tu. Okay. Okay. Please, please. Okay. Eh, sampai tolak. Ha, ni macam mana ni susah. Eh, jangan. Ha. Ya. Ha. Scrap tu. Tak dapat. Ha. Wow. Macam mana aku buat? Ha. Okay, satu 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 dulu, satu satu satu, one by one, one by one, one by
What the hell? Damn it. No. Naik balik, bang. Bang. Mana balik, bang? Abang, mana balik, bang? Bang. Kau buat apa tu? Duh, kau buat apa tu? Botak, kau buat apa botak? Kekut ni. Tu susah tu game ni. Sumpah stres. Tu susah tu. Tu. Risa. Aku macam orang tak ada live tu. Oh, cantik. Hop. Kena laju eh. Hop. Cantik laju. Hop. Ha. Woo. Woo. Kau tentu lah diri kau sendiri tak? Eh. Eh, lembabnya. Naik. Tolak. Berapa benda ni? Jangan jatuh. Tak pasti seksa ni nak atas. Atas aku jatuh tadi. Scrap. Play-play. Saya aku naik atas ni. Play-play. Boh. Boh. Bodoh tu. Sorry. Koyak main game ni. Mental tu game ni. Oh, sama ya, baik. Sini. Ada apa-apa ni senang sikit. Tengah belasan ni sudah. Kenapa ada ni ya? Kaki kau mana? Kau kena tumpah apa? Kerja aku sini. Okey lah, cukup. Okey. Ha. Woohoo. Pasal jatuh sampai sana sudah. Pijak nanti. Weh, susah weh. Ha. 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 Boring ah, boring ah, boring ah. Boring kan? Boring kan? Aku pun dah boring ni. Tambah stres. Ya, yeah, batu ni kenapa? Bagi aku naik. Let's be professional, okay? Kita boleh. We can do this. It's easy. Easy. Aku mau cakap it's easy ke tau. Game ni menarik. Please lah. Aku benci pula ni. Okay, tolak aku sini. Macam naik. Thank you. Benda ni susah ni. Hai, kejap ya. Tunggu pelan-pelan. Okay. Okay, kita. Kita bodoh eh. Ni grip. Kejap ya. Koyak aku main game ni. Macam lebih lepas sampai atas tu. Jatuh yang bagus tolak tolak biar itu naik okey naik apa masalah kau tu doh naik doh kau guna tangan kau sendiri pun tak apa hebat saya kapal okey woi. Okay. Dapat pun. Asal kau gelompat bila. Botak. Naik botak. Yeah. Wapa. Wuih. Eh. Eh, bodoh, bodoh. Okay. Wei, naik, wei, naik, wei, wei. Ha, naik. Tahu gimana? No, tolak dia habis tu.
Kejap, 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 kejap. Okey. Eh, buat apa bodoh? Skrap. Kau gitu lah, kau tu asal lah bengong. Ya, aku kena jadi kat sini tu. Macam mana? Bukan, bukan, bukan. Kau boleh tak? Boleh, boleh. Kau dah salah. Salah, salah otak, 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 otak panggang eh. Tadi usah kau. Mereka tak apa sangat. Belah sana tu macam tahi. Caram lah. Dah tu. Dah tu, dah tu. Kau betul end kat LF. Boleh set life bodoh, set life. Kau tak ada life ke botak? Ya, aku nak apa ni? Oh, nak apa ni dia? Tolonglah jangan tolak di sini. Tolonglah, tolonglah, tolong jangan tolak di sini. Please lah. Aku tahu ke lembak tapi kan jangan jadi bodoh. Yang sama kot tu. Aku sakit kau tolak di sini je. Ya, aku macam ni. Ha. Ya, tadi kat sini ya. Ya, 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 pergi mana? Ha, ha, ha. Ha, tangan bengong lah. Ni pula. Macam mana pula ni? Okay, macam ni kot. Tak ada, tak ada. The hell? Kita kan cuba ni atas tu. Atas, atas, atas perkusi. Inilah video paling boring saya pernah aku buat. Doh, video paling boring doh. Doh, kenapa aku terfikir nak main game ni? Ya. Scrap. Eh, game ni sebenarnya untuk apa? Ah, lompat lagi. Eh, bat. Batu ni susah tu. Woi. Woi, betak. Kau kau dah lebih ha, bagus. Cedok dia, cedok dia botak. Gila bro, gila bro. Teruskan cangkuk, cangkuk je. Kan, nampak? Cangkuk je kan. Tarik sikit. Tarik sikit. Okay. Buat apa tu? Tak lompat pun. Ish, please lah lompat belah kiri. Kiri. Lompat belah kiri. Ha. Belah kiri. Kena bengong ke apa? Kau tak nak lompat belah kanan ke mana? Kanan tak ada apa. Lompat belah kiri. Macam mana nak lompat belah kiri? Ha. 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 Bapak. Ha. Eh, cangkuk. Ha, lekat ke tak? Ha. Sabar, sabar. Eh, naik lah. Weh, kita tinggi je. Sampai. Sampai. Oh, sikit je. Ni apakah? Ni apa benda? Oh. Oh. Selamat. Woi. Aku tak nak jatuh. Kalau aku kecewa ke bila tu.
Habis satu. Macam mana ni? Huh. Huh. Ya, saya terdekat. Jangan kena, jangan kena, jangan kena. Tolak lagi, tolak lagi. Kali tu aku tumbuk kau. Oh, selamat. Ya, aku cuba, aku cuba, aku cuba. Lagi, tolak lagi. Tak ada ya. Selamat. Ui, mami! Dah sampai situ je lagi kali ni. So, korang jangan lupa like, subscribe dan share. Sebab game ni memang stress. So, kalau korang nak person box part 2, korang boleh lah like video ni. Subscribe channel aku. Korang boleh tengok lah video-video lama aku. Sebab aku sebelumnya aku buat video tentang Roblox. Dia lebih seronok daripada game ni. Semestinya. Korang masih enjoy game tu lagi per game ni. Sebab game tu lagi lagi senang. Lagi best. Lagi real life. Pada ni. Mamat. Mamat pelik ni. Tengok. Yang kotak dia ni. Boleh pergi. Main jauh-jauh. Sekejap, sekejap. Aku rasa boleh. Last try, last try. Hop. Hop.